Negara Malaysia adalah sangat bertuah dalam beberapa perkara mengenai keluasan dan bentuk muka bumi yang dimilikinya. Berbanding negara besar, negara Malaysia boleh dikatakan negara kecil, tetapi Malaysia mempunyai sumber tanah yang banyak. Namun keluasan saiz negara besar ini berkali ganda lebih besar daripada negara Malaysia, yang membolehkan pelbagai jenis kehidupan dan corak budaya wujud dalam masyarakat unik ini. Adakah anda tahu negara mana yang terbesar di dunia? Berikut ialah 5 negara terbesar di dunia dan beberapa fakta menarik untuk dikongsi dengan anda. Teruskan menonton dan nantikan kesudahannya. 5. Brazil, 8,514 juta kilometer persegi. Dengan keluasan 8,514 juta kilometer persegi, Brazil adalah negara terbesar di Amerika Selatan. Gunung tertinggi di Brazil, Gunung Pico de Neblina, menjulang setinggi 3,014 meter dan merupakan rumah kepada hutan hujan Amazon yang merupakan hutan hujan terbesar di dunia. Brazil mempunyai kira-kira 207 juta populasi penduduk. Monumen Cristo de Redentor yang berketinggian 30 meter dan dibina pada tahun 1931 di atas Gunung Corcovado adalah merupakan salah satu mercu tanda Brazil yang paling terkenal. 4. China, 9,597 juta kilometer persegi. China bersempadan dengan 14 negara dan merupakan negara terbesar di benua Asia. Walaupun China tidak terkenal dengan padang pasirnya, kawasan padang pasirnya menduduki tempat ketiga di dunia dan menyumbang 1/5 daripada keseluruhan kawasan negara itu. Kawasan yang luas memerlukan China membuka banyak bandar besar, termasuk lebih daripada 100 bandar dengan kepadatan penduduk melebihi 1 juta. China mempunyai populasi terbesar di dunia dengan kira-kira 1,379 bilion orang. 3. Amerika Syarikat, 9,834 juta kilometer persegi. Amerika Syarikat bersempadan dengan 2 negara, Meksiko di selatan dan Kanada di utara, dan mempunyai jenis iklim yang berbeza bergantung pada lokasi geografinya. Walau bagaimanapun, terdapat risiko bencana alam seperti taufan dan puting beliung. Masalah banjir juga telah melanda negara ini berkali-kali. Alaska adalah negeri terbesar di Amerika Syarikat, dan California adalah yang paling ramai penduduknya. Jumlah keseluruhan penduduk Amerika Syarikat ialah 325.7 juta. 2. Kanada, 9,985 juta kilometer persegi. Bagi negara yang besar seperti Kanada, penduduknya sangat kecil sekitar 36.3 juta orang. Hanya lebih sedikit daripada penduduk di negara Malaysia. 4 orang Kanada boleh hidup dengan selesa dalam 1 kilometer persegi Kanada jika mereka dibahagikan dan dipisahkan. Kanada mempunyai persisiran pantai terpanjang di dunia dengan 243,000 kilometer dan Kanada memiliki lebih dari 1 juta tasik. Jika diukur Kanada dari timur ke barat, ianya terdapat jarak sejauh 5,500 kilometer merentasi 6 zon waktu yang berbeza. Sebuah negara dengan bentuk muka bumi yang sangat cantik dan menarik tetapi hanya didiami dengan 0,5% daripada jumlah penduduk yang tinggal di dalamnya. 1. Rusia, 17,1 juta kilometer persegi. Dengan keluasannya sahaja hampir sama dengan keluasan bagi Amerika Syarikat dan Kanada apabila disatukan, keluasan negara Rusia jauh meninggalkan negara-negara lain. Rusia memiliki 11 zon waktu yang berbeza, dan permukaan muka bumi Rusia dipenuhi dengan iklim sejuk serta gunung yang tinggi. Wilayah Siberia yang mencabar meliputi hampir 3/4 daripada Rusia. Mempunyai populasi jumlah penduduk sekitar 144.3 juta orang, Rusia juga terdapat gunung berapi aktif terbesar di dunia, iaitu Gunung Klyuchevsky. Paya Besar Vashugan merupakan paya terbesar di dunia dan juga mempunyai laluan keretapi terpanjang di dunia yang menghubungkan Moskow dan Vladivostok. Selain itu, Tasik Baikal di Rusia pula adalah merupakan sumber air terbesar dan juga tasik terdalam di dunia. Jumpa di next video. Terima kasih kerana menonton. Jangan